Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to Habis Vlog guys. So hari ni aku ada apa? Hari ni aku ada Choco je, Baby Crunch and original punya Choco je daripada Hia and Team Shah. So check it out. Lepas ni aku akan rasa review macam mana rasa dia, betul ke sedap atau tak. So let's check it out. So ada dua sini kat tangan aku. So aku nak rasa yang ni dulu lah. Ada coklat premium yang disalut dengan coklat barrels. So lah, jom kita try. Tak banyak cakap lagi, kita try terus. Buka and tada. Alright, aku dah buka sikit dah sini. Korang beli benda ni, korang akan dapat full like this. Full like this. So look at this. Oh my god. Woo! Mantap. Kau masuk mulut susu. Bismillahirrahmanirrahim. RM5. Not bad. Alright. Next, kita ada Baby Crunch. Mantap. Tak tahu rasa mantap ke tak. So rasa dulu yang mantap je. Alright. 1, 2, 3. Okay guys, aku nak bagi tahu kat sini. Rasa dia memang kau boleh rasa premium coklat tu. Apa yang penting kat sini, setiap kita buat pembelian, kita nak rasa betul ke ni coklat premium ataupun ni coklat biasa-biasa. Sebab ni produk lokal, so kita nak tengok sedap ke ataupun just a chocolate. Nope. So aku rasa ni coklat ni memang premium coklat. So win-win situation, aku pilih Baby Crunch. Baby Crunch is my favorite. Also aku dah order dua kali. So why not you guys try this one, Baby Crunch. So korang dah boleh dapatkan stockies dekat Hia, and then korang boleh follow IG dekat bawah, and then korang share content aku dekat stories or other Instagram. Alright, so see you guys next time. So aku akan makan hari ni kat Satay Station. Alright guys, thank you for watching Afi Vlogs, and see you next time. Bye bye. Assalamualaikum.